بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ونصره ووالاه ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وحكمة. إسلام أجمعنا بنبينا رسول Islam ialah agama kepada Rasul-Rasul dan Nabi Nabi alaihi wassalam. Sejak Nabi Adam alaihi salam sehingga Nabi akhir zaman Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menunjukkan bahawa semua Nabi Nabi dan Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam menganut Islam. Tidak ada Nabi Yahudi, tak ada Nabi Kristian, tak ada Nabi Hindu, Buddha dan sebagainya. Semua mereka menganut Islam. Rahman Allah subhanahu wa ta'ala. Inna dina inda Allahi li Islam. Surah Al-Imran ayat 19. Maksudnya sesungguhnya agama yang diradai di sisi Allah hanyalah Islam. Satu-satunya agama yang diaktiraf, yang diakui, diredha oleh Allah, Islam. Semua yang lain daripada Islam ditolak, tak diterima oleh Allah SWT. Firman Allah Subhanahu wa taala. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan. Walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal surah al-imran ayat 67 maksudnya nabi ibrahim bukan seorang yahudi dan bukan pula seorang nasrani akan tetapi dia adalah seorang pengikut jalan yang lurus yakni islam dan menyerah diri kepada allah muslim islam dan dia tidak sekali termasuk di kalangan orang-orang musyrik ini. Sebabnya penganut-penganut agama lain mendakwa Ibrahim menganut agamanya. Yahudi kata Ibrahim Yahudi, Kristian kata Ibrahim Kristian. Pada Ibrahim lebih dulu pada Nabi Musa alaihi salam. Lebih dulu pada Nabi Isa alaihi salam. Orang Hindu kata Ibrahim adalah Brahma. Ibrahim dulu lagi. Belum ada agama Hindu. Ibrahim sudah ada. Disebut oleh kalangan ahli sejarah. Ada pengikut Nabi Ibrahim yang berhijrah ke India. Ibrahim tinggal di negeri Babylon. Babylion. Sebahagian pengikut dia pergi ke India yang pergi India adalah membawa ajaran Islam. Setelah ribu-ribu tahun, dia selewengkan. Timbunya agama Hindu. Itulah agama-agama lain. Sudah diselewengkan daripada Ibrahim AS. Perman Allah SWT. Yahkum bahan nabiyunan ladhina aslamu. Surah Al-Ma'idah ayat 44. Maksudnya dengan kitab ini, iaitu Taurat. Taurah berhukum dengannya oleh para nabi dan mirah diri kepada kepada Allah yakni Islam. Semua Nabi, -nabi beramal dengan kitab Allah dan mengikut ajaran Islam. Itulah kenyataan Al-Quran. Quran adalah kitab yang benar. Dibuktikan kebenarannya. Semua kisah-kisah zaman dulu yang disebut dalam Quran adalah benar. Belum lagi dikesan oleh ahli-ahli sejarah tempat Fir'aun, tempat Babylon, Am, Samud dan lain-lain. Quran telah menceritakan. Lepas itu barulah menggali berjumpa kesan-kesan tamadun awal. Kerajaan Babylon, Fir'aun dan lain-lain lagi. Menunjukkan di situ Quran adalah benar. Nabi yang terima Quran ini Nabi yang betul huruf. Tak tahu, baca dan menulis lahirkan di Mekah. Tak ada orang orang pandai di Mekah ini. Menunjukkan ini timur tu wahyu daripada Allah. Dan semua cerita itu benar. Hari ini, Didedahkan, sign sain angkasa lepas. Didapati peredaran matahari, bulan, bintang dan lal lain-lain. Menepati Al-Quran Al-Karim. Apa yang Al-Quran kata adalah betul. Ha, mengikut kajian sign kajian itu adalah betul. Makanan-makanan yang diharamkan oleh Quran didapati mendatangkan penyakit. Benar. Maka semua cerita Quran adalah benar. Bila Quran kata semua Nabi-Nabi adalah Islam. Ini adalah benar. Islam bermakna menyerah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kepada perintah dan larangannya melalui wahyu. Para nabi dan rasul alaihi muslimat wa salam adalah yang pertama menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Di samping itu manusia diperintahkan mengikut mereka dengan sama-sama patuh dan menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua nabi, nabi disuruh menyerah diri kepada Allah taala. Yangnya serah diri kepada perintah Allah sama ada suruhan ataupun larangan yang diwahyukan. Wahyu ialah ajaran Allah disampaikan Malaikat Jibril kepada Rasul-Rasul Nabi Nabi yang alaihi wassalatu wassalam. Kita disuruh suruh menyerah diri kepada perintah Allah Ta'ala. Terima sama ada kita tahu hikmat, tak tahu hikmat. Tahu faedah, tak tahu faedah. Tahu tujuan, tak tahu tujuan. Semua perintah Allah adalah baik. Semua larangan dia mendatangkan mudarat. Kita mesti serah diri terima tanpa penyerahan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala tidak dianggap Islam serah diri ini makna di Islam Islam makna serah diri kerana permana Allah Subhanahu Wa Taala balawa rabbika la yu'minun hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma lajidhu fi anfusihim haraja mimma qadayta wa yusallimu taslima Surah Tunisah ayat 65 Maksudnya Maka demi Tuhanmu Mereka pada hakikatnya tidak beriman Sehingga mereka menjadikan kamu hakim Terhadap perkara yang mereka spesifikan Kemudian tidak terdapat dalam diri mereka keraguan Terhadap keputusanmu Dan mereka menerima menyerah diri Dengan sepenuh-penuhnya Dua ayat akan oleh ulama' tafsir sebab turun ayat ini berkenaan dengan orang munafik. Berlaku satu kisah perbalahan antara seorang Yahudi dengan seorang munafik. Ha? Di mana orang munafik ini minta bercara di hakim, pemimpin kabilah. Yahudi minta bercara depan Nabi SAW. Minta bercara depan Nabi. Kerana Yahudi tahu Nabi ini Rasul. Betul sungguh walaupun dia tak masuk Islam. Ha? Bila bercara depan Nabi, dia tak puas hati. Sebab puas hati kerana Nabi memenangkan orang Yahudi. Kerana Yahudi itu betul dalam kes itu. Ha? Si munafik ini mengaku Islam. Tapi tak percaya ke Nabi. Ha? Macam mana mengaku Islam tak percaya ke Nabi. Ha? Bila Islam mestilah serah diri kepada Nabi. Hukum-hukum yang Nabi hukum. Tanpa ragu, tanpa syak lagi. Ha? Kalau tidak munafik, tak beriman. Apabila kepentingan manusia di dalam segala bidangnya terpelihara dengan hanya menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala maka dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala tidak melepaskan manusia bersendirian tetapi diutuskan rasul-rasul yang diwahyukan kepada mereka dengan ajaran Allah dan hukum-hukumnya rasul-rasul dilansir oleh rahmat daripada Allah taala Allah taala yang mencipta manusia diletakkan di atas muka bumi dengan tugas beribadat. Tugas memakmurkan bumi. Mentarbi. Mengurus. Melaksanakan hukum Allah. Manusia ada kelemahan-kelemahannya. Ada kelemahannya walaupun bijak, pandai, macam mana sekalipun. Tetap ada kelemahan. Memerlukan petunjuk daripada Allah Ta'ala. Kalau serahkan akal saja punahkanlah. Jadi hanyut. Kita saksikan bagaimana ahli-ahli para sahabat. Yang dianggap bijak. Melantik Tuhan-Tuhan yang lain daripada Allah. Manusia yang cerdik jadi bodoh. Sembah menatang, sembah lembu, sembah kayu, sembah. Jangan cerdik. Ha? Buat patung. Patung tu uduh pada dia pula. Bukan comel sangat patung tu. Ha? Begitu bodohnya manusia ni. Siapa begitu sekali. Ha? Itu kerana serah pada akal. Manusia memerlukan petunjuk daripada Allah Ta'ala. Hukum-hukum. Bukan semua manusia tahu hikmah-hikmahnya. Maka Allah S.W.T selamatkan manusia dengan petunjuknya dan rahmatnya. Diutuskan Nabi, diwahyukan ajaran kepada Nabi-nabi itu. Semua Allah Subhanahu Wa Taala. Walakalbaghun fi kuli ummatin Rasulan Ani wa jazani bithaoud Surah al-Nahl ayat 36. Maksudnya. Dan sesungguhnya kami telah mengutus pada tiap-tiap umat akan Rasul untuk menyeru sembahlah Allah sahaja dan jauhilah tawud. Disuruh sembah Allah sahaja, jauhi tawud. Tawud ni apa dia? ialah yang malam pawi batas Allah Ta'ala. Sama ada syaitan, manusia, jin dan sebagainya. Termasuk mereka yang mengadakan hukum sendiri. Undang-undang sendiri dan perkara yang tidak diizinkan oleh Allah Ta'ala. Menyebabkan jadi melampau. Termasuk mereka yang tahu benda yang akan datang. Ha? Ya Allah Ta'ala yang tahu Untuk nujum, untuk nujum. Ini termasuk tahu. Ha, tahu ini yang melampaui batas Allah Ta'ala. Allah Ta'ala putuskan Rasul. Supaya manusia mengabdikan diri kepada Allah sahaja. Menolak yang lain daripada Allah. La ilaha illallah. La ilah tidak ada Tuhan illallah malaikat Allah sahaja tolak lain pada Allah Taala semua yang bercanggah dengan Allah Taala dia apa yang Ta Allah tak sebut itu harus ada perkara yang Allah Taala tak sebut terlalu banyak dalam kehidupan kita ni ini menunjukkan keharusannya ada rasa umum yang mendatangkan mudarat ha, hendaklah dijauhkan memberi mem mudarat pada orang hendaklah dijauhkan hadis kita la darara wa la dirar la darara jangan mendatangkan mudarat pada diri sendiri wa la dirar jangan menyebabkan mudarat pada orang lain termasuklah masalah wabak masalah wabak ni menyebabkan penyakit pada diri kita ataupun kita bawa penyakit pada orang lain maka di kurantin ada larangan ada cegahan sebab kita tidak memudaratkan diri sendiri dan tak memudaratkan pada orang lain. Apa ha, apa yang anti vaksin ni kena baca hadis ni. La ha, darara wa la dirar. jangan memudaratkan diri sendiri, jangan memudaratkan orang lain. Ini ada hadis. Hadis dan disebut dalam ha, dalam Quran Bani Israil yang Tuhan suruh ha, menetap bila berlaku taun, ha, dia tak boleh hijrah. Ha, dia tak menetap. Dia lari takut. Tak tunai perintah Tuhan. Ha? ha? Permana Allah taala Al-ladzi yumindu minhum ulufun hazar al-maut fa qala lahum Allahu tutum ahyakum tum ahya min ulufun nazar la yaskurun. Adakah kamu tidak tahu satu kumpulan Bani Israel yang ditimpa wabak, timpa penyakit, Allah taala suruh mereka jangan tinggal negeri Tiba dia mereka kereta nak anak salah Salam mereka pada mereka. Menyebabkan mereka dimatikan. Dan dihidupkan untuk menjadi pengajaran. Adanya hari kiamat. Ada ayat Quran. Ha? Ada ayat Quran. Ada hadis Nabi dan sebagainya. Ini kita kena sedar. Ha, ini termasuklah reka sendiri. Buat peraturan sendiri. Dalam perkara yang terdapat diizinkan oleh Allah Ta'ala. Di sana ada perkara Allah Ta'ala izin. Allah Ta'ala izin. Unah-unah jalan raya, ini dia tak ada dalam Al-Qur'an unah-unah jalan raya ni. Dah suka lah nak jalan kiri kanan. Tidak boleh. Mesti ikut undang-undang Unah-unah tak ada Al-Qur'an. Tidak ada. Tawakal pada Allah Ta'ala lah. Tawakal, ha. langgok. Menyebabkan kemalangan. Kemalangan kita, kemalangan orang lain. Tidak boleh. Ini kena sedar. Ada peraturan dia. Ada perkara yang Allah Ta'ala naskan dalam Al-Qur'an. Ada perkara Allah Ta'ala tak nak fikir sendiri dengan akal. Ada ini kita kena, kita kena sedar. Jangan buat pada pandang sendiri. Ha, ugama Agama kita ni banyak kaedah-kaedah dia. Permahan Allah SWT. Wa ma'arsanna min rasulin illa bilisani qawmihi liyubayina lahum. Sahih Ibrahim ayat 4. Maksudnya, kami tidak mengutuskan seseorang rasul. melainkan dengan bahasa kaumnya. Supaya ia dapat memiliki dengan terang kepada mereka. Tiap-tiap tiap rasul diutuskan oleh Allah dengan kitab. Mengikut bahasa kaum itu. Supaya membolehkan rasul itu menerangkan kepada kaum dia. Dengan mudah. Ha? Asah yang pertama, kalau Islam ni orang Arab. Mereka nah, itu orang, -orang, Arab dulu. Paling degil dalam dunia orang Arab. Ha? Maka tampil orang Arab. Jadi rasul. Ha? Rasul akhir zaman. Itu Quran dalam bahasa Arab. Kan ini paling degil sekali. Kalau lain-lain itu mudah. Ha? Lepas tu orang Arab tu dia kasi Bahasa dia sendiri. Lepas tu orang lain barulah belajar. Ha? Asahnya mesti dengan bahasa Ibunda sendiri. Apa-apa ilmu dengan bahasa Ibunda. Ha? Dengan bahasa asing, maka masa. Belajar bahasa tu sekali. Ha? Belajar ilmu tu pula. Allah SWT kan Rasul dengan bahasa kaum dia. Untuk memudahkan ajaran itu disampaikan. Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad, Nabi Nabi dan Rasulullah SAW adalah sama sahaja prinsipnya. Yang berbeza hanyalah cabang syariah. Di mana ianya berdasarkan keperluan umat mengikut zaman masing-masing. Dan Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad Rasulullah SAW adalah lebih luas dan syumul daripada Rasul-Rasul yang sebelumnya. Kerana Rasulullah SAW diutuskan untuk seluruh manusia dan jin. Sehingga hari kiamat. Adapun rasul-rasul sebelumnya diutuskan hanyalah untuk kaum mereka masing-masing. Nabi-nabi zaman dahulu diutuskan untuk kaum dia saja. Untuk Bani Israil saja, untuk kaum Ad saja, untuk kaum Samud saja, untuk bangsa dia saja. Diutuskan untuk kaum dia saja. Adapun Nabi akhir zaman Muhammad SAW alaihi wasallam diutuskan untuk seluruh manusia. Ha, kerana Allah Ta'ala nak tutup dunia dengan ajal berlakunya kiamat dibinasakan sebelum dibinasakan Allah Taala bagi nikmat ilmu nikmat ilmu dengan sedikit ilmu manusia boleh mencipta mereka berbagai-bagai alat yang canggih sehingga transport sehingga komunikasi, komunikasi berlaku dengan cepat di seluruh dunia dalam masa yang cepat ha? dunia yang luas dahulunya nak pergi berbulan bertahun nak boleh sampai satu Ujung ke hujung dunia. Sekarang dalam masa satu hari, beberapa jam, maklumat boleh dapat beberapa minit, saat minit saja. Maka cukup saat Rasul saja, Muhammad SAW. Untuk akhir zaman. Dia beri mu'jizat ilmu, iaitulah Quran Karim. Berbeza dengan mu'jizat Nabi zaman dulu. Ha, mengikut zaman masing-masing. Nabi Nuh dengan Taufan. Ibrahim, ketahanan di bakar api. Sulaiman dapat menguasai bahasa binatang. Musa dengan tongkat. Itulah menghidupkan orang mati. Daud melembutkan besi. Benda-benda pelik begitu. Adapun Nabi akhir zaman ni mukjizat ilmu Al-Quran Al karim Sesuai dengan zaman ilmu. Ha? zaman muta'akhir akhir zaman ilmu. Dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam disempurnakan risalah dan nubuah dan juga disempurnakan agama dengan selengkapnya pada alam. Permana Allah Subhanahu wa taala Al-Yum isal al-Yum isal الذين كبروا من دينكم فلا تخشهم وخشون al-Yum aku mantulakum dina wa atmamtu عليكم نعمتي Wa لكم الإسلام دينا شو ال ما اذا يأتيه pada hari ini orang-orang kafir telah berputus asa untuk mengalahkan agama kamu sebab itulah jangan kamu takut pada mereka dan takutlah pada aku pada hari ini telah aku sempurnakan untuk kamu agama kamu. Dan telah aku cukupkan bagi kamu nikmatku. Dan telah aku redha Islam itu menjadi agama kamu. Allah nak jadikan orang kafir tak boleh lawan Islam. Nak lawan hujah pun tak boleh. Nak lawan hikmat pun tak boleh. Ha? Ternyata bila berhujah orang bukan Islam kalah. Bukan dah kena amat didak seorang. Sejak zaman dulu lagi ha? dengan orang Islam kalah dengan sebab dia tak berani berhujud berhujud sepusingan dua tiga pusingan kalah dia tak boleh lawan Islam ni semasalah hukum hakam dia dia dapati lari pada hukum Islam menyebabkan uhara menyebabkan kodah jenayah meningkat bukan hapuh nak hapus jenayah tak boleh selagi ada syaitan atas dunia ni tetapi syariah Islam menggerunkan mengurangkan kodra jenayah ini berlaku memang begitu mendadak bila sana tidak dilaksanakan ha, ternyata bila pakar undang-undang lain jadi punah contohnya dalam Islam ada hukum kisah bunuh bunuh balah Bawa apa kena bunuh ha, kemudian ada pengampunan pula ada teori barat mengatakan nak hapus hukum bunuh orang bunuh orang tak boleh bunuh bunuh orang tak apa nak hukum bunuh dia tak boleh menyebabkan jenayah mendadak menekap mendadak berlaku di negara barat bunuh bodoh-bodoh. bunuh orang tua bunuh dak ke apa ha, amal menandakan hukuman Islam ni tak boleh lawan ha termasuklah hukum mencegah segala kemungkaran mencegah haru dadah dan sembamanya ada hukum Islam hukum lain tak boleh nak cegah gagal ha perkara yang diharamkan daging babi mendatangkan penyakit bangkai mendatangkan penyakit Islam mengharamkan kecuali dalam keadaan darurat degi nak lawan Islam menyebabkan berlaku penyakit banyak-banyak ha? hal menandakan tak boleh nak lawan Islam ni Islam ni ilmu daripada Allah Ta'ala yang maha mengesahui orang kafir dah putus asa nak lawan Islam Mengapa kamu orang Islam tinggal Islam? Jangan tinggal Islam. Jangan ikut orang. Orang lain tak mampu nak lawan Islam ni. Ha? Oleh kerana itu, teguh dengan Islam ni. Tuhan telah sempurnakan nikmat dia. Bersama dengan Islam. Sabda Rasulullah SAW. Masali wa masalul anbiya. Qabli. Kamasali rajulin bana baysan. Fa ahsanuhu ajmalah. Illa mawdi'al labinati min zawiyatin. Min zawayahu, fajal الناس يطوفون به ويعجبون له ويقولون هل وضعت هذه اللبنة؟ فانا تلك اللبنة وانا خاتم النبيين. رواه الشيكان أي البخاري ومسلم. maksudnya, Bandingan di antara aku dan nabi-nabi, seorang yang membina rumah, lalu dia membina dengan baik, Dan memperindahkannya. Malaikan pada tempat sekeping batu-bata Yang ada di salah satu sudutnya Lalu orang ramai mengelilingi rumah itu Dan kagum melihatnya Lalu mereka berkata Mengapa tidak diletakkan batu-bata itu Maka akulah seperti batu-bata itu Dan aku penyuduh Nabi-Nabi Hadis ini menegaskan Nabi Muhammad adalah Nabi akhir zaman Tak ada lagi Nabi selepas Muhammad SAW kalau ada orang, ada orang mengaku jadi Nabi itu kafir. Itu mengarut. Itu sesat. Allah SWT tamatkan kerasulan dengan Muhammad SAW. Ha? Bukan Nabi latih dia sendiri. Allah SWT dah buat keputusan. Ah, Khatamun Nabiin. Penutup Nabi-Nabi. Hadis Quran mengatakan begitu. Maka Muhammad adalah penutup. Tak ada lagi Nabi selepas Muhammad SAW. Islam yang dibawa oleh Rasul-Rasul yang terdahulu telah dilupai dipindu dan diselewengkan sehingga berlaku penyelewengan di kalangan pengikut yang kebelakan dalam akidah, ibadat dan akhlak. Keadaan ini berterusan sehinggalah dibangkit Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diwahyukan dengan Al-Quran dan mengemukakan as-sunnah yang teguh, matang dan tidak mungkin lagi dikerelukan. Ia menjelaskan segala macam masalah kehidupan manusia bersabit dengan akidah, ibadat, politik, ekonomi, sosial, perdamaian, peperangan dan segala hukum yang perlu dalam seluruh kehidupan manusia tanpa mengira bangsa, tempat dan masa. Ha, ini dia Islam yang bawa Nabi Muhammad SAW. Dipelihara oleh Allah Ta'ala. Inna nahnu nazzanna zikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kami yang menurunkan peringatan Quran dan kamilah yang memelihara Quran ini. Quran dipelihari oleh Allah Ta'ala. Kitab-kitab zaman dahulu sudah diselewengkan. Terseleweng. Kitab Taurah orang boleh hubah. Kitab Injil orang boleh hubah. Kitab Wida orang boleh hubah. Ha, kitab Agama Buddha orang boleh hubah. Kitab Quran orang tak boleh hubah. Dipelihari oleh Allah Ta'ala. Sehinggalah nak berlaku kiamat, Allah Ta'ala matikan ulama-ulama. Matikan orang hafal Quran, tak ada lagi. Lepas tu berlaku kiamat. Dia pelihara. Jadi masa kita ni Quran ada lagi, dok kiamat lagi lah. Ha, ada orang tu tunggu kiamat bila-bila. Quran ada lagi, boleh ngaji lagi. Ha, boleh baca lagi, ha, tak dia hapus. Ulama-ulama masih ada. Kalau nak berlaku kiamat, dia matikan ulama-ulama. Ha, orang hafal Quran tak ada dah. Ha, tak ada, barulah dunia dia dimusnahkan jadi Allah Ta'ala pelihara quran sehingga berlakunya kiamat. Berbeza dengan kitab-kitab lain. Kitab lain sudah diselewengkan. Quran tak boleh diselewengkan sekali-kali. Ha, walaupun ada orang kaki usaha nak ubah muka surat dia, nak ubah hayat dia, nak ubah baris dia. Tak boleh. Tak boleh nak buat. Nak buat tak boleh. Ada orang hapa, bukan saja hapa Quran, hapa kiraat dia. Ha, kiraat dia. Kalau baris ada khilaf pun orang hapa, orang ingat tafsir dia. Ada orang ingat. Bahkan Tuhan jadikan ilmu-ilmu Islam ni bukan sahaja dipelihara pada buku-buku yang ditulis termasuk dihafal dalam dada para ulama. Ah, ha? kalau dia ambil Quran tu dia bakar habis. Kita kita agama soal-soal dia bakar boleh tulis balik. Ini kehebatan. Boleh tulis balik. Ilmu tu dia tulis balik. Pernah berlaku kaum Tatar menyerang Baghdad. ah ha? memusnahkan library Baghdad memunguh kitab-kitab dikarang oleh ulama ilmu Islam tak mati tak boleh dipersenahkan orang talih buat macam-macam tak boleh dimatikan ha, di Turki diubah Quran dengan tulis Arami azan dengan bahasa Turki tak boleh hak, -hak yang buat ubah tu mati mampu yang buat buat sekamat tu ha, tapi Quran dipelihari Allah Ta'ala di negara komunis dengan kerja membunuh ulama ha, membunuh orang pegang dengan agama mengosongkan masjid tukar masjid jadi kena babi jadi naik kelab macam-macam komunis jatuh Islam naik semula tumbuh balik termasuk dia Spanyol ha, Di dia Spanyol dia bunuh orang Islam batu nesan orang Islam dia buangnya batu nesan tak boleh ada tanda-tanda Islam ada lagi Islam di Spanyol Ha, Islam tak boleh dihapuskan. Dipelihara oleh Allah Taala. Wallahu a'lam.